Assalamualaikum. Hari ni aku akan buat tutorial macam mana nak buat drone di dalam Build a Boat. Senang je. First korang kena ikut step aku. Sekejap, ini rosak. Okay, look at this. First kita masuk Roblox dulu. Kita kena buat cepat, guys, sebelum pukul 6 nanti. Okay. Okay, jangan fokus kepada kawan-kawan. Kita kena main dan buat tutorial macam mana nak buat drone di dalam Build a Boat for treasure. First ni, okay, nak buat drone je easy, senang gila. Lemon Demon udah. Okay, so first step, drone aku ni dah rosak. Okay, first step korang kena letak satu kayu seperti ni. Lepas tu korang letak lagi 2 kayu ke atasnya, 3 kayu. So buang yang kat bawah ni. Kira 1, 2, 3, jangan buang. Okay, lepas tu second step korang kena letak macam ni. Okay, macam ni. 2 di belakang dengan depan. Kita nak rekod. Pom. Best pun aku ni cakap dulu. Okay, korang lupakan yang tadi. Okay, jom kita buat third step. Okay, third step dia macam sikit je lah, senang kan. Tapi bagi korang susah sikit kerana korang nak dapat duit susah kan. Ni senang je, 800 saja. Ni 800 saja yang 750 gold. Tu tayar. 750 gold. Senang je kalau bagi aku sebab aku pernah buat glitch dan salah. Okey, jom. Okey, lepas tu 2 di depan, 2 di belakang. Okey, lepas tu tekan ni. Semua jadi hilangkan. Sorry guys, kita tersilap step. Okey, kita buang dulu. Kita mula dari second step, first step sebab aku terbuang 1, 2. Macam tadi, korang tak payah buang sebab aku tertekan benda lain. Kalau korang tertekan, korang kena tu. Okey, 1, 2, 3. Okey, 1, 2, 3. Lepas tu, okey, 1, 2, 1, 2. Okay, like this. Okay, lepas tu kita perlukan tayar tadi. Tayar. Okay guys, mana tayar tadi? Okay, ni guys, tayar tadi. So kita like that. Okay, ada orang call. Okay guys, tadi ada orang call. So kita tu letak ni. Lepas tu kita letak ni. Korang ada kan dengar aku? Okay, ada. Lepas tu letaklah tayarnya di sini. Okay, third step dah siap. So kita buat drone macam mana pun. Ini fourth step. Korang kena letak kayu. Okay, kayu macam ni. Kayu macam tu. Lepas tu korang kena letak kamera depan kayu tu. Baru korang boleh bebas buat kan.
Tapi aku tak nak kamera macam ni. Kamera macam ni memang teruk sekali akibatnya. Dan korang guna kamera macam ni je. Alah, balik. Guna kamera warna biru ni. Jangan guna kamera warna kelabu. Yang tu tak sempurna. So korang guna kamera dah macam ni. Lepas tu korang dah boleh buat bebas. Jap. Okay. Wait, jap. Jangan bye-bye dulu. Sebab kalau korang dah bebas, tu tak boleh lagi. Korang tak boleh bebas lagi. Sebab selama ni kita kena buat ni dulu. Kalau kita tak buat ni dulu, okay, jangan tekan yang atas sekali tu. Kita buatnya jadi 100. Dan kita tak tahu kat mananya. Okay. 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 Korang berdiri kat sini dan ada tanduk kat atas tu. Lepas tu korang kena letak kayu like that. Okay. Okay, look at this. Look at all. Dan korang dah boleh buat drone bebas. Tapi korang kena letak kamera dulu. Baru korang boleh buat drone bebas. Jangan pula dah siap step ni tu. Tapi belum lagi. Korang kena letak kerusi kat sana. Okey dah. Siap letak kerusi. Lepas tu kita letak kamera seterusnya. Kalau korang tak letak kamera, drone ni takkan jadi. Sebab korang tak nak letak. Okey, faham. Kalau korang tak nak letak pun tak apa. Tapi cuma je lagi susah membuatkan kita untuk berjalan menggunakan drone. Kalau korang tak launch pergi kat depan tu, korang tak dapat apa-apa. Kalau kamera terus rosak, mampus. Korang kena tunggu benda ni load lagi. Okay. So letak kamera kat depan ni. Kita balikkan. Okay, dah siap. Okay. Lepas tu korang boleh buat drone bebas lah. Contohnya kan. Okay, aku save. Nanti aku nak buat tu drone. Tak apa, tu drone ni aku nak buat drone lagi satu. Sebab tadi aku dah tekan lain. Aku tak boleh tu lah. Okay, save. So aku buat peta je sebab untuk tutorial untuk korang. Tutorial, okay. Lepas tu tekan butang merah ni. Okay, dah jadi macam tu. Lepas tu kita tekan ni kat atas sekali. Okay dah. Lepas tu kita boleh berjalan seperti gitu. Okay, macam tu guys. Okay, bye. Aku nak mengaji. Bukan aku, tapi abang-abang aku. Okay, look at this. Kalau korang nak tahu, benda tayar ni kadang-kadang boleh hancur. Tapi benda ni takkan dapat tergolek lah sebab dia tak menegak, guys. So kita boleh cari je kat mana-mana, tapi kecuali chest. Sebab kalau kita tekan apa-apa pun tak dapat apa-apa, guys. Kalau kita kat tempat lain, kita tekan macam-macam, kita tak dapat apa-apa, guys. Sebab kita dalam kamera. Okay. So goodbye. Atas korang subscribe. Hari tu aku nampak ada seorang subscribe. Terima kasihlah orang yang subscribe tu. Okay, kamera. Okay, kalau kamera dah hancur seperti ini begitunya. So tolong like and share kerana aku mengajar korang ini. Sebab ini bukan perkara yang sangat senang aku berfikir. Okay, so Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe. 50 like aja untuk dapatkan face aku. Okay, Assalamualaikum.